Kau terluka, ingatlah wajahku. Tak mungkin berulang semuanya. Saat kau derita, sebutlah namaku. Mungkin ku tak serupa, tapi ku masih yang kau kenali. Walaupun ku tidak mampu berbicara. With us in conjunction with the Busio Honda new model launch. Come on. Right. Ladies and gentlemen, we are here for the same objective, yeah, to be part of the excitement. And of course, with that, we are going to reveal something that most of us have been waiting. And without further ado, and allow me to ask you guys to join me to welcome the Busio Honda management team. Let's join me in welcoming yang berbahagia Dato Sri Dato Wira Tan Jui Tan Hui Jing, the chairman of Busio Honda. Yeah. And also we have Mr. Mitsuharu Funase, the managing director and chief executive officer. Let's welcome Mr. Boon Ying Kong, Chief Sales and Marketing Officer. Thank you, ladies and gentlemen. I don't plan to take much of your time because we have a lot of exciting things happening behind this curtain. And with that, without further ado, I would like you to join me in welcoming once again Mr. Mitsuharu Funase, the Managing Director and Chief Executive Officer of Busio Honda Malaysia, for his speech. Ladies and gentlemen, Funase-san. Are we ready? Yeah, ready. Only one or two, One. Are we ready for this? Ready. In five. Woo. Four. Aku impact. Are you ready, Princess? So much ready. Are you excited? And I'm very excited. Three, two, one. What's up? Our viewers out there, finally, this is what you're waiting for. The all new. What if we had another way to make this work? Would you think of all the things we could have done differently? Seharusnya kau perlu fahami bahwa diriku ini manusia biasa. Gang, so dia bangkang buat test site. Saya group nombor 3, sekarang group nombor 2.
Sekejap lagi kita test ride, kita on board tengok macam mana, alright. Okay, hari ni kita buat review sikit Vario 160, tengok macam mana. Oh, banyak lah motor. Alright. Okay. Okay. Alright. Okay geng. So jom kita nak test ride Vario 160. Saya nak ambil motor saya lah. Saya minat colour kuning ni sebenarnya ni. So macam ni lawa ni. Kita ambil ini lah. Okay, kamera on. Harap kamera cantik lah. Alright. Allah. Huh, dulu saya pernah review Vario 150. Kali ni kita nak try 160 pula. Okay. So start dia, saya tekan sini kot. Okay, boleh start again. Oh, tekan ni lo. Alright. Tarik break. Okay. Huh. Meter dia cun-cun ya. Tak apa, ni kita buat first test ride lah. Nanti kalau dapat rezeki kita buat full review baik kan ni. Bawa dia pergi ride jauh-jauh kan. Ataupun kita beli sebiji kan. Huh. Rancak eh. One by one. Okay. Start. Okay. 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 Thank you. Eh. Feeling dia lebih smooth lah geng. Lebih smooth daripada Vario 150. Okay. Handling dia pun Honda memang tak nak mengecewakan lah. Right. Tapi ni pun motor media test ride. Kalau motor customer tu saya lagi best ni. Oh, saya duduk belakang kali. Santai. Boleh bersantai. Tapi tayar ni tak boleh nak ni sangat lah. Kalau pakai tayar yang lagi smooth, lagi best. Oh, dia kata brake depan ni ada ABS. Fuh, rancak apa ni. Oh, kena brake. Oh, rancak. Oh, tak tutup visor. Lupa tutup visor. Haa, tutup visor tu. Alright, gang. So, first impression saya, fork dia not bad. Honda kan. Honda semestinya dengan Showa punya teknologi, tak salah saya, memang terbaik. Okay. Tapi skuter ni power dia bagi saya untuk main dalam track ni dia agak nimble, sedap. Cuma kalau kita nak tahu dengan lebih lanjutnya, kita kena test dia betul-betul dekat on road lah. Okay, on road baru kita boleh tahu. On road baru kita boleh feeling. Yang ni 4 lap ni. Ni siapa saya tak tahu berapa lap ni. Geng, so ini dia Vario 160 ah. Ini yang paling saya tengok paling minat lah. Ini warna hitam ah. Nampak berbeza, warna biru, warna merah apa semua berbeza. Nampak dia punya emblem dia pun lebih nampak lebih cantik eh, dia timbul sikit ah. Okey. So far tadi yang saya bawa untuk test ride tu memang bagi saya untuk Vario 160 ni dia lebih nimble, lebih best suspension macam biasa Honda buat suspension yang sangat-sangat terbaik. Memang cun, okey. Ni kalau kita tukar tayar yang lebih cantik, tayar yang lebih elok, lebih performance, rasanya lagi best lah. Alright. Cuma saya tak boleh bagi full review macam mana. Cuma first impression saya memang Honda dia upgrade banyak lah untuk skuter-skuter Vario ni. Okay. Daripada 150 saya pernah try dulu. Alright.
top speed dia pun saya pun tak boleh bagi tahu berapa top speed dia. Maybe kalau berpeluang saya dapat test ride dengan lebih jauh, kita boleh test dia punya top speed berapa, okay? Tapi tengok-tengok warna hitam ni lebih cantik kan, warna hitam ni lebih cantik, lebih menawan lah. Dia ada 4 color lah, okay? Semua ni murah sikit lah ni. Ni harga ni murah sikit, jadi dia lebih mahal sedikit lah, alright? Ni warna biru, merah, kuning, jadi pun cantik kan ni, okay? Warna ni pun cantik kan ni, alright? Tapi warna hitam tu lebih menawan lah, okay? Suspension macam biasa lah, dengan ada ABS depannya, okay? Memang terbaik lah, alright? Fork semestinya sangat-sangat cun untuk Honda lah. Honda memang terbaik dia punya fork. So macam mana geng? On tak on? Okay, skuter untuk kelas dia, yang ni yang paling tinggi lah. Untuk kelas 1, dulu kita dah dengar 150, 155 kan. Yang ni sekarang ada 160. Dengar cerita, dengar cerita, mungkin ADV, ADV akan keluar juga 160. Mungkin akan keluar 160. Sekarang ni mereka baru buat keluar Vario. So nanti insyaAllah ada rezeki, kalau daripada launching ADV 160, kita akan bagi review lagi lah. Tapi nanti saya cuba kecek-kecek tengok, mana tak ada rezeki, saya boleh buat full review untuk Vario 160 ni. Lebih ngam lah, alright? Okay Lil, beza. Ni aku, CBR aku ni. Lama CBR lah. Kali dia menunggu apa CBR 250 V2 kan? Mana V2 belakang. V2 belakang. Cantik geng. Betul, dia color-color dia mid, color yang macam color CBR lah tau, mid. Mid yang cantik, mid gun holder. Lil, bagi aku lah kan, ala-ala kalau nak beli kan, 160 kan. Baik ambil ni tu ke, lagi premium lah. Betul tak? Ala-ala tu tambah duit sikit ambil ni. Maksudnya cover set dia, ya akan keluar. Tapi tak rasa macam Honda punya ni. Kan, yang ni cantik ni. Solid. Hari ni kalau dapat kaki make up ni, lawa ni. Memang lawa kalau masuk barang-barang kita market kan. Ui, lawa gila ni. Nampak premium. Hitam premium kan. Eh, jarang Honda nak buat keluar kali-kali ni tau. Betul. Honda selalu dia terkenal dengan dia punya Trico kan. Trico paling dia punya, ataupun Repsol. Ya, Trico tak ada. Cuma kalau gampang-gampang 3 biji motor ni dapatlah Trico. Ya, betul. Tapi kali ni Honda buat keluar kali ni hitam. Memang cantik. Belakang pun nampak tu besar premium dia tu. Motor lain tak ada ni. Motor lain semua stiker lah. Macam stiker cover set lah kan, okay. Tapi yang ni nampak premium lah. Boring dia pun lain ni. Lain lah? Lain. Yang tu hitam lain tu. Oh ni nampak hitam lain lah. Hitam belak. Okay. Yang ni hitam sama cover set. Dia mid lah? Ya. Oh lawe lawa. Dia gelap ni. Kalau apa tengok dalam video tak tahulah. Tapi kami tengok memang lain. Tengok sini licin ni. Kami pegang. Sini mid. Ini mid ni. Nampak lawa. Dia pandai ikut cover set dah. Maksudnya kalau orang beli motor ni pun, kalau leh buka cover set ni, boring belum tentu ni. Maksudnya kalau kalau pandai cat buat macam ni, ya. Kalau nak ngam kita ambil yang ni terus lah, baru ngam. Memang mantul lah best geng. Nombor satu. Nombor satu ah? Maksudnya special. Yang ni tak ada nombor, yang ni ada nombor satu. Nombor satu ah. Buang ni kat besi tu. Nice Honda. So gengnya skuter macam mana geng? Kali ni ni kelas, untuk kelas skuter, untuk CC macam ni kan, saya rasa ni paling tinggi lah, 160. Tapi standby eh, ADV mungkin akan keluar kat 160. ADV mungkin akan keluar kat Lil. Vario dah lawa lah, ADV mesti lagi lawa kan. Ataupun RSX ke, kita tak tahu. Tapi tune lain. Betul. Okay lah geng, so video simple lah. Saya ini terima kasih kepada Honda Malaysia kerana sudi menjemput kami untuk menghadiri pelancaran terbaru lah, Vario 160, melangkaui teknologi, alright? So far memang puas hati lah, terbaik. Saya beli Honda. Memang terbaik. Okay lah geng, so jomlah kita pun nak makan dulu, tapi insyaAllah ada rezeki kita buat full review, alright? Vario 160. So anda boleh drop komen dari bawah, ngam ke tak ngam ke, komen di bawah. Bagi saya terbaik. Alright, Perdana Menteri kita siapa dia? Hehehe.